Yayasan Keluarga Malaysia meraihkan 515 penerima program hadiah kecemerlangan Sijil Pelajar Malaysia 2023 dan bantuan kasih YKM Fasa 2 yang membabitkan perbelanjaan hampir RM300,000. Semalam pengerusinya Ismail Sabri Yaakob yang juga bekas Perdana Menteri telah berkunjung ke rumah Haziq Safwan Syaril di Kajang bagi menyampaikan insentif hadiah kecemerlangan SPM. Haziq yang juga salah seorang penerima bantuan YKM mendapat keputusan 7A dalam SPM tahun lalu akan menyambung pelajaran di German Malaysian Institute dalam pengajian Diploma Kejuruteraan Perisian. Dua lagi penerima hadiah kecemerlangan SPM 2023 ialah Nur Aliana Fisha Muhammad Farid dan Intan Elia Rumaisa Zainuddin yang masing-masing mencatatkan keputusan 6A. Ismail memberitahu sebelum ini yayasan berkenaan menyalurkan RM515,000 bantuan fasa pertama pada 20 Mac lalu. Haili Izzati, Berita FMT.